Hi. Coming down the team, just good. Anka, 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 anka. So hari ni, kita buat apa? Kita nak main game. Game apa? Super Bunny Man, yes. Kita main bunny. Okay, so hari ni kita akan main game bersama Shaz dan juga Kill. QQK. QQK. Oh, lama tak pegang datang ni. Eh, kita kena. Ya? Oh, saya tak tak nyala. Ya, tak kena. Tadi dah kena dah. Shot dalam dunia. Ya. Oh, ya, tak sabar nak main. Ya, tak kena. Okey dah. Dah. Okey. Okey, so kita main co-op story. Nah. Okay, eh kejap. So, kita warna apa? Kita warna pink. Saya warna pink. Oh, so kita just ke depan ke tepi je macam tu? Yang tapi kita kena boleh lompat. Saya tekan X. X boleh lompat. So, kalau kita tukar kali. Oh, ia tu ada gegar-gegar tak? Ada. Kalau kita kuning senang sikit. Why? Sebab kita kerja kuning. Okay, tukar. Kenapa saya yang ni? Tukar-tukar. Okay. Okay. Okay, okay. Kita warna kuning sekarang. So, sayang. Mine is pink. Okay. So, lompat. Try lompat dulu. Sekejap-sekejap. Okay. Eh, this one why? Eh, aku lompat. Kita balik. Oh. Tak ada netting dulu. Okay. Okay. Lepas tu yang ni. Untuk pegang. Grab. Okay, dan. Tengok eh. Macam tu. Kalau saya nak grab, saya boleh grab. Tak nak ke? Kita grab sayang bawah. Dah, kita grab. We are grabbing each other. So basically dia dia kena masuk kat situ je. Oh, ni baru first nak start. Okay, okay, faham? Sekejap, lompat. Eh, saya dah masuk ke? Dah. Okay, right. Oh my god, this is fun. Okay. Apa tu? Tengok, rekod. Mana? Seminit. Orang buat 5 saat je. Tak apalah, kita main next level terus. Baru best. Oh, tu baru nak masuk. Okay, okay, okay. Okay. Wait. Okay, kejap. Sekejap, kita boleh selamatkan sayang. Kejap, okay, kejap. Okay, come, come. Tarik, tarik. Kita tengah pegang, okay. Saya lepas. Lepas, lepas tangan? Oh. Okay, dah. So now? Kejap. Orang selamatkan dia. Oh, oh maaf. Okay. Okay. Cepat. I can jump in it. Aku cepat. Okay. Okay, kita sampai. Oh yeah. Tak payah lompat pun tak apa. Tak payah lompat. Kita gulang. Gulung je. Guling-guling je. Okay, okay. Okay. Kacang je lagi ni. Kacang je lah. Next. Next level. Tepat. Lompat. Susah je lah. Okay. Okay. Dia bilik. Alamak. Okay. Oh, selamat. Okay. Wow. Okay, cool, cool, cool. Next level. Okay, kita sekarang kat level 3. Satu bintang je. Okay, cepat. Next level. Tak apa, tak penting. Dah, kita try main semua tu bagi biasa tu. Tapi boleh tak? Jom kita grab each other. Oh, yeah. Kita bawa sayang. Sebab kita pegang rumput, sorry. Cepat. Okay. Ya, ya. Kita boleh guling-guling. Oh, betul kerja sama. Oh my god. Apa yang penting? Oh my god. Kerek, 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 kerek. Pergi bawah, pergi bawah. Tapi. Oh, ada kerek. Ambil. Hati-hati. Oh yeah. Tepi, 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 tepi. Oh my god, si kuning. Nampak tak? Gila. Kita dah masuk bintang. Okay.
Sekejap, kat belakang ni mungkin scary juga. Jom, kita gunakan. Ya. Susah je nak pusing. Nak bike flip susah. Aduh, kecoh lah. Tentang tak ada apa-apa kat sana. Ambil itu carrot. Kejap. Okay, saya ada. Restart tak boleh? Tak, restart carrot. Tak, ada. Kena ada dua lepas. Oh, iya ke? Okay. Kenapa badan pun gerak sekali tu? Dia reflect sendiri. Oh yeah, baby. Penat jadi hajar. Pusing sikit. Okey. Dong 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 dong. Tope. Biasa dia ke belakang ni lompat. Allah, terlepas. Aduh, tunggu saya ambil pasal dia ni. Sekejap. Nak pegang carrot, nak pegang carrot. Carrot. Terlepas carrot. My carrot. Apa? My carrot, apa? Ambil carrot tu. Aku tak boleh lah daripada tadi bunyi babi. Okay, lompat. Eh, susah tu. Jauh. Lompat. Undur, apa tu lompat. Okay, undur. Wah, diri you. Oh, lompat. Look at Randy Orton slithering. Watch out. Oh, nak lagi nak lompat. Lagi nak main WWF. Ambil pala zonk. Oh lah, lupa nak kena mikir dekat belakang. Aku gila tu yang tadi tu. Oh, rasa macam WWF tu. Apa lagi satu WWE eh? WWE. Aku gegam. Kenapa hidung ni? Stoklah punya babi. Soalnya nak naik ni. Terima kasih. Kata teamwork. Aduh, penat ah main game ni. Oh, nampak simple je macam tu. Tengok eh. Nampak tak? Okey dah, ambil. Alah, tak dapat, jom. Okey, dapat dah, jom. Okey, jom. Wait for me. Lu apa hal, bro? Tahu nama. Okey. Allah, awak nak ambil belakang. Malah nak ambil carrot ni. Tak apa, tak apa, kita cuba. Kita kena usaha dengan lebih tangga jayanya. Oh, dia juga BM. Susah je nak pusing. Okey. Okey, up. Jom. Weh, jangan tolak. Terima kasih. Sama. Kata teamwork. Tunggu lah, bro. Dia yang kat sini yang bahaya tu, okey. Okey, cuba saya lompat. Lompat. Tak boleh lah. Dia kena lompat seseorang lah. Dia tak boleh nak lompat sekali. Ini penderaan ni, abusing. Buat bini macam ni, tak baik. Nak tolong, tolak dia ke depan. Nampak tu? Okey, cun. Apa aku takut? Eh, bukan tanah. Okey, jom. Kita tolong bagi ibu. Okey, time ni sayang. Jangan. Bunuh diri. Kejap. Satu orang. Oh my god, game ni. Okey. Okey, we can do it, baby.
Okay. Dia kalau angle betul, tolak, lompat, dia cun lah. Sekarang ni kenapa aku pusing kat sini lah? Move! Ignore Gerard tu. Okay. Cepat! Cepat! Kita kena pegang. Ini ignore dia. Bunuh diri juga. Ni macam ni. Grab. Kan, sekejap. Ha! Okay, ha, nampak? Lepas. Ha! Lepas. Ha! Lepas. Ha! Lepas. Ha! Sekarang macam mana aku nak ambil ni? Dari cara baru ah. Tengok, senang je naik. Tak percaya, jom turun balik, okay. Okay, jom, jom, jom. Tutorial. Tak nak ke? Tegangkan kaki. Tegangkan kaki. Lepas tu, gerak je ke belakang. Okay, faham. Ah, nampak tak? Okay, dah jumpa dah klik ni. Okay, jom. Tak boleh. Okay, jom. Alamak. Alah, tercampak. Tercampur dah pula. Ah, cabut. Aduh. Okay. Come on. Come on. Come on, baby. Okay. Tak, kenapa aku tak nak tekan lain, nak grab? Okay. Alright. Alright. Ah, ambil. Alah. Okay. Tak apa. Kita try. Okay, kita try. Tak boleh lah tanpa pasangan saya. Boleh. Okay. Grab. Okay, cun. Nampak. Kena practice. Ha. Tu senangnya. Ini game mana ni? Tak tahu. Mana dia punya? Oh, sebab dah. Oh. Salah seorang mati. Okay, tadi baru. Tegakkan kaki. Kan, senang kan? Wait. Wah. Cepat, tenang. Ah, tenang. Jadi roda. Yeah, tenang. Apa kita semua tenang tangan ni? Berat sangat kot. Wait. Tengok kaki pusing je. Jom, kita tunggu awal. Bahaya. Nampak tu? Grab! Okay. Tak kena. Okay, cun. Let's go. Okay. Okay. Itu hasil tu. Menang tu. Udah, tak penat. Penat. Wah, dia orang dapat 16 saat eh. Ya, time-time orang power. Wow, kita 35 lah, lambat kot. Okay, next level. Yelah, kita kan beginner. Yeah, kita punya first time main kot. First time main. First time main dah terus record. Sebab kita jadi bridge untuk saya. Apa aku buat? Jadi bridge untuk saya. Sweet lah. Sweet lah, konon. Sweet lah. Selepas. Apa? Tapi. Kita nak selamatkan dia. Dia sendiri yang kena. Kaki kita kena darah. Oh, wow. Tak kena lagi. Okey. Apa? Dia tahu nak kita. Okey. Wait, ini susah kat sini. Okey. Kenapa dia bunyi macam tu? Tak bila kita nak mati juga.
Okay, okay. Serius. Ui, apa hal lo? Style gila. Oh, terima kasih, sayang. Saya boleh ke belakang. Pegang, saya pegang. Pegang tanah. Okey, sekejap. Pegang tanah, waktu pusing ke sana. Pusing ke belakang. Ha. Apa yang bagi teruk tu? Macam mana nak selamatkan kita ni? Bunuh je lah diri. Okey. Aduh, aku tak boleh lah lagi ni. Asal? Kejap, penat. Okay, jangan lompat, Yeah. Nice. Ada start, ada cara dia. Dia kena grab. Macam tu kena grab lepas. Dia jadi bridge. Grab lepas. Woo, kira. Sorry bro. Allah. Oi, makin lama kita bakal kenapa? Baik, bawah tu ada ni, duri. Ah, grab. Okey, dah grab depan tu macam tu. Ya, kita try grab sayang dia keluar. Lepas lah eh. Okey. Oh yeah. Okey, sayang cepat. Tak lepas-lepas lagi ni. Apa, susah sangat ni? Grab. Lepas. Baik, lompat. Yes. Woi, apa hal? Dari Tazen. Wow, okay. Wow. Ooh, yes. Lompat lagi. Ooh. Nak poyok lagi. Kau lepas ni mati ke tak? Okay tak? Malas lah tunggu. Okay, I'm done. Bye-bye. Good. Tak apa. Okey, atas tu ni. Ada tu. Ai duri. Nak kejap. Oh, tapi ada carrot. Ambil carrot tu. Okey, restart. Okey. Okey. Jom. Alamak, kita terlepas. Sayang kena pergi ambil carrot. Sebab saya tendang tadi. Tidak terlepas. Apa hal? Sama lah lepas. Bye-bye, carrot. Apa hal tu? Bunny eh, lompat-lompat. Yeah! Woyah! Lompat je lah. Okay. Macam mana kita nak pergi ni? Lompat. Kau tak tahu lepas tadi. Okey. Okey, jom. Grab macam tu, nampak tau. Oh, nampak. Kenapa bunuh kita? Tak, kita nak tolong. Tak, yang kita tentang kita kenapa? Kita nak tolong, nak bawa ke tolong ke sana. Dulu tak dapat. Susah. Alamak. Alamak. I'm coming for you. I'm coming for you, baby. Pegang kaki. Wait. Okay. Tak dapat, Greg. Dapat dah. Dapat dah. Jangan kita lepas. Sayang, tenang kita. Tak, kita kena lepas Greg ni. Okay, lepas Greg tu. Lepas. Okay. Oh. Ni kenapa? Sayang, jangan tenang. Biar kita yang tenang. Okay. Yes. Oh, okay. Dah lepas. Lepas lah. Kita tak grab, pasal dia grab. Okay. Kita suruh kita grab. Okay. Okay, gerak lu. Nak kita tenang ke? Tak ya. Kenapa? Ay, jangan lah. Macam mana lah?
Dia kan diri dekat dengan sikit waktu baru senang lompat sebab kau diri sikit. Okay. Lompat, boleh lompat ya. Okay, kita dah pro dah. Okay. Si. Okay, saya yang gini. Tak nampak saya kena gerak depan sikit. Okay, dah ada gerak. Boleh. Au. Nice. Nice. Okay, ambil. You can make it, baby. You can make it. Alah, tunggu gerak dulu, bro. Okay, dapat dah. Allah. Lah, time orang dapat lah dia. Kalau terlepas. Okay, so kita boleh bunyi lagi kan? Haa, kita try. I'm coming! Tak ada pun. I'm coming! Woo! Woohoo! Okay, so macam mana dia? Dia kena diri tegak sikit atau lompat? Oh, nice! Oh, terus dapat lah. Hati-hati depan tu ada duri. Break. Nampak tu break guna ni? Guna. Okay, kita try. Bagi saya buat apa pula? Cepat, cepat. Dia nak buat macam tu sebenarnya, nak bagi dekat sikit. Kena putih. Weh, mati ke? Mati. Tepi! Tepi! Tepi, nak try. Tepi! Nak try. Okay. Kita tahan lagi ni. Okay. Kena nak diri dekat dengan area tu sikit lah. Berdarah weh. Maaf. Sis! Cepat! Nanti mati sis. Motor keluar darah. Tak payahlah ambil carrot ni, menyampahlah carrot ni. Jom tak payah ambil carrot. So kita decide tu tak ambil carrot sebab sangat annoying. Jom kita teruskan. Kita nak practice dulu, bagi biasa dulu. Baru kita orang nanti try main balik ambil carrot. Yep. Yo, yo, yo! Nak lompat tapi macam takut. Dia kalau kena buntut tak apa. Kena kaki tak apa. Dia jangan bagi kena kepala. Kena kepala dia terus mati. Itu mati buntut. Oh, sebab dia dalam sangat kot. Cucur. Jom kita makan dengan nasi. Jom. Tak nak lepas. Jangan cuba lepaskan diri. Try lah. Susah. Lompat je. Bayangkan lagi kaki tu. Elok lagi kaki tu. Kena lagi kaki. Saji je je. Ya. Ha. Hai. Ya. Oh. Ha. Oh, tadi kembali tadi. Ha. Itu dah ni pengakhiran dia. Okay. So, video ni tamat ke sini saja. The grip, okay, yes. Alah, tak dapat pergi. Siang ambil sayang, kira. Tak apalah. Stres lah ambil carrot tu. Kita pegang pipi sayang.
Jangan sentuh pipi, dia pakai stiker. Cumi. Nanti cerah woy. Cumi. Jangan sentuh pipi. Cumi. Ya, okey. Ya, lama. Ah. Sekarang tolak gitu. Ayah. Dia rumah yang kita tu. Nak pergi tanam. Alah, makan diri. Oh, jangan. Saya jahat. Macam nak berjaya eh. Tendang. Seringkan kaki je. Tak boleh. Oh, susah gila level ni. Alah. Geram lah. Kan level ni susah. Tak ada susah, semua geram. Tendang lagi, masuk mana lagi dalam mayat tu. Cuba saya practice dulu. Okey, sekejap. Wah, gitu. Okay, faham? Ada lagi aku punya. Susahlah yang ni. Kita kena bertungkus lumus bersama lah. Selama. Usaha bersama. Ah, okay, nice. Pari kita. Yeay, terima kasih. Yeah. Kita kena bekerja sama. Ya, lompat. Relax, bahaya. Okay, jangan pergi dulu. Tak boleh. Jangan gerak dulu. Tapi lah. Ah, okay, kita tahu. Janganlah pegang kita. Janganlah pegang kita. Janganlah pegang kita. Dia dah mati dulu. Padam ke? Apa? Kita nak buat macam ni macam tadi. Oh, faham? Come here, baby. Baby! Jom. Macam tu? Jangan ni. Lepas. Lepas. Okay. Dah? Oh. Weh, lepas kan? Langsung ni dah yang terbayang kita. Lepas! Teruskan! Oh, sebab tak ada tu. Okay, let's go. Sayang, jangan kita. Mana gelas? Tak jumpa gelas. Mana gelas? Tak jumpa gelas. I'm here. I'm here for what? Ni tak tahu yang kali keberapa kita nak cuba. Tapi terpaksa cuba lagi. Demi kehidupan dan carrot. Oh yes. Dah dapat tadi kenapa aku pergi tendang. Alamak, sayang. Aduh. Oh, tak. Okay. Jom. Kita tegakkan kaki. Mana sayang tak ada pun. Dah mati. Alah, terjatuh. Biasa dah tak boleh fikir tau. Tarik je. Boleh lah sayang. Haa, boleh lah. Alah, tu tak boleh dah. Tapi. Nak tarik ke sana. Dah tangan sini, turun. Cepat. Nak pergi sana. Ya, carrot. Dah pergi kat carrot. Okay. Wow, okay, nice, okay. This is it, sayang. Okay, so slow. Okay, rasanya kita kena berpakat lah ni. Tak payah, dia boleh. Tu dah perfect tu ni.
Jap. Oh, eh, susu. Ya. Keret tu tak cukup tebal untuk tahan kita. Haa, ada macam tu. Yelah tu. Tu sebab dah pijak badan dulu. Aku rasa lepas ke keret. Okay. Kenapa dia sentuh tu? Okay. Ah. Pegang kaki kita. Ya, tak dapat sentuh. Ya, terlalu lupa tadi. Cool kot tadi. Aduh. Ah. Okay. Grab. Ini namanya game teamwork. Kita tadi tak teamwork. Kata team Syaskil. Okay. Aduh. Ni macam mana ni? Oh. Menarik. Grab. Apa hal tenang? Tak ada apa pun. Tak ada pun. Berat lah. Aku yang kena lepas. Dahlah, pergi je lah sana. Malas lah. Itulah malas. Ada apa? Oh, tengah keret. Lah, tu je ke keret dia. Lah, keret dekat situ lah. Bukan atas tadi. Ayah atas tadi tu. Apa? Kenapa dia ada tu? Nak keret tak nak? Tak nak, bahaya. Kita just survive dulu. Alamak. Sayang. Kita pun ada. Macam mana ni? Ni apa dah boleh kering? Oh, so cool. Tak nak apa pun. Mungkin ada sepatu kat atas tu. Ada. Kena scam. Kerek. Uff. Kita boleh. Susah kan? Sajil tak macam tu carrot tu. Betul mati. Bagi orang susah nak ambil. Apa dia okey? Apa okey? Kita okey. Kita lepas. Sekejap. Sabar. Nak carrot tak? Tak nak. Kita nak! Orang tamat selalu rugi. Lepas. Tak nak lepas yang clingy. Teamwork. Susah betul. Kena straight tadi. Kena senang. Kena straightkan kaki je. Okay, kita sentuh. Sick. Oh.
Okay, kita lepas, okay. Oh, ada carrot. Nak tak? Ambil yang terang. No! Saya tenang, sayang. Oh! Kuat. Yes. Saya tenang. Kanan. Janganlah tendang. Okay, haa. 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 Kita main macam ni je lah. Yes! No carrot! Kita main macam ni je. Level 9. Okay, okay. Kita level berapa? 9. Okay, jom. Kau salah, so dia tukar bungkung. Itulah, haa. Apa hal ni? Ni apa hal ni? Tepi. Tak boleh kan? Sangkut kan? Haa, sangkut. Tepi. Tepi lah sayang. Ni kan yang pasal datang sini? Dah selamat kan? Tak payah. I can't see myself. Tepi. Sayang. Kita lepas, lepas. Dah, kita lepas. Kita lepas tangan ni. Show me this. Oh my. Okay. Oh, you lagi dah nak selamat kan? Lu apa tak balik stroller? Oh, lah. Tak tahu. Terduduk terus. Oh, jatuh. Jatuh. Maria jatuh. Nanti kita sambung episod lain. Yes, kita buat episod yang seterusnya, okay? So, ni last eh? Itu pun kalau korang nak lah. So, kalau nak, komen. Okay? Alright, just start. Cringe gila. Alright, just start. Oyo! Nampak tak? Tolak. Alamak, sayang sian. Tarik kita yang... Macam mana nak tarik? Okay. Grab kaki kita. Okay. Apa? Saya biar kita je. Kita pun kena ke bawah? Okay. Saya kena lepas. Okay. Saya lepas. Oh tak. Macam ke bawah je. Dah lah. Bye-bye. I'm leaving you. Tapi, lutut tu. Ha, nampak tak orang pro main? Tu orang duk main. Beza dia. Okay. Duduk mati tak? Tidur. Kita cebal. Jalan sekali. Okay. Oh, saya perlu. Tepik! Pip!
Jom kita carry sayang. Okay, ini boleh, ini boleh. Gerak kaki kita. Okay. Grab my leg, baby. Okay. Okay, lepas. Dah. Saya sangkut. Sikit-sikit. Berjaya. Okay. Carrot. Grab the carrot, baby. Dah. Jom. Berat dia. Oh, saya yang grab kaki dia. Ini apa ni? Kita nak carry. Lepas! Kita nak carry. Okay. Oh, ni bahaya. Oh, ni bahaya. Oi. Oi. Oh, yes. Alah, sayang. Saya tak pernah tinggal. Kita dah. You can do, sayang. Oh, dia dah. Oh my god, kita cakap ni last ni pun ni last. Wih, 2 minit ni orang lain buat 35 eh. 35 saat. Oh. Okay. So, oh memang 10 pun dapat tau. Oh, memang 10 je. Oh, so maknanya next episode kita buat chili ni lah. Okay. Okay guys, so tu je lah episode kita kali ni. So episode depan kita akan gerak ke chili pigs. Okay? So tunggu episode seterusnya. Thanks for watching guys. Kita jumpa di next episode. Chili pigs. Chili pigs? Yes. Oh, nama tempat. Nama dia. Okay. Sekarang kita dekat Gracie Hills. Oh.